دلم هدوب دنيا برجايا أخيرا برجايا يلا أوران ينجاجا كحرمة ديري جاجا كحرمة ديري تأباقي ملاين كان أنتو ين حلال لك لكي بديان حلال بروم بوان بوم بديان حلال إتو له لفروجهم حافظون زنا ستو داري بددو سبصار مسلمين ذا المسلمات دي سورة النور الله سبحانه وتعالى ملائي سورة النور دينان أبا سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون سورة إنيلا أكو ترون دان أدا آياء ين يبتو ين فردو atas tiap-tiap kamu, tiap-tiap lelaki-laki, tiap-tiap perempuan. Dan mulai hukum hakam dalam surah An-Nur ini, apa dia? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda. Orang perempuan yang zina, orang lelaki-laki yang zina, mesti 100 rutan. Jangan kamu kisian ke mereka. Dan satu bahagian daripada orang beriman mesti saksi atas masa rajam mereka atau masa rutan mereka. Kalau mereka suami ada isteri, kena rajam. Isteri ada suami, kena rajam. Kalau tak ada isteri, tak ada suami, baru rutan, 100 rutan. Itu hukum hakam dalam Quran. Dosa besar, zina. Dan kerana itulah mesti kita jaga kehormatan diri. Dan ulama kata, kisah apa Allah subhanahu wa ta'ala mulai zina dengan az-zaniyatu waz-zani? Oleh kerana zina start dengan perempuan. Perempuan mesti jaga aurat, jaga pakaian, jaga cara berkataan, cara bergaulan. Mesti kita jaga. Jaga marwah diri. Kerana itulah satu tanda-tanda orang yang berjaya dalam hidup tak bagi diri melainkan untuk yang halal muslimin dan muslimat. Dan Allah subhanahu wa ta'ala sudah bagi satu amaran. فَمَنْ اِبْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Barang siapa tak mau bagi yang halal ke isteri kau, ke suami kau, malakat aimanuhum tu, hamba-hamba waktu tu tidur sama hamba halal, sekarang tak ada lah. Jadi Allah berfirman, faman ibtagha wara'a dhalika faulaika humul adun. Barang siapa duduk buat juga tak cara juga, ini orang yang melampaui batas neraka terus. Zina neraka terus muslimin dan muslimat. Baik, marilah satu lagi tanda orang beriman yang berjaya dalam hidup. Walladhinahum li'amanatihim wa'ahadihim ra'un. Jaga amanah, jaga janji. Amanah terhadap Allah, amanah terhadap manusia. Janji terhadap Allah, janji terhadap manusia. Innal ahda kana mas'ula. Nabi kata, tanda munafik apa dia? Kalau janji, mungkir janji. Kalau cakap, bohong. Kalau amanah, tak jaga amanah. Jadi, Allah pun suruh kita, tanda orang yang betul-betul dapat kejayaan dunia dan akhirat. Li amanatihim wa ahdihim ra'un. Jaga janji, jaga amanah. Barang siapa yang buat ini semua, ulaika humul warithun. Ini yang akan menwarithi. Kita dunia ni Nabi kata apa? Mazra'atul akhirah. Dunia ialah kubung akhirat. Kalau kita hari-hari buat yang Tuhan suruh, insyaAllah boleh kita dapat satu perkara yang sepatut kita
برلومبا لومبا وانتو دابا أبديا. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أكن من ورثي شرقة فردوس مسلمين ذا المسلمات فردوس تنبا ينبالن شومي دي شرقة تنبا ينبالن تنج دي شرقة سنباي نبي كتابة كلاو كامو ماو من طاق شرقة جاقا من طاق شرقة بيسا ميسي دعاء أبا اللهم إني أسألك الفردوس أكو من طاق فردوس بدمو يا الله بيالا أكو ضبق فردوس يا الله فرست كلاس دي شرقة كلاو نا ضبق فرست كلاس دي شرقة لا من ورسي فردوس إن شاء الله مسلمين دا مسلمات من حياتي له صفات صفات أتوبون شراء شراء أوران بالإيمان يان برجاية دلم هدو آيات ستو سامباي آيات سبلاس سورة المؤمنون الله جم من كتا يبوا سموا إني أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون دي فردوس سلام لا من يا إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seandainya